Video ini khusus untuk orang Kuantan. Pada 18 hari bulan 5 hari Sabtu ini, mentor saya Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i dan para leaders di G100 Network Public Gold akan datang ke Kuantan di Sri Manja Boutique Hotel Kuantan Pahang. Boleh rujuk poster ini. Mentor saya dan para leaders akan menyampaikan seminar membina 1 juta pertama. Apakah seminar ini, tuan-puan? Jika tuan-puan mempunyai masalah kebocoran kewangan, selalu gagal menyimpan walaupun telah bekerja lebih 5 tahun tetapi tuan-puan ingin berubah, inilah seminar untuk tuan-puan. Tuan-puan akan didedahkan dengan ilmu kewangan, 5 checkpoint macam mana kita boleh mencapai financial freedom, iaitu kebebasan kewangan. Sudah tentulah tuan-puan, speaker utama kepada seminar membina 1 juta pertama ini ialah mentor saya sendiri, Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i, yang merupakan penulis buku Wang Emas Bertahan Ketika Gawat dan Misi Bebas Hutang. Beliau sendiri telah mencapai financial freedom dan bebas hutang sejak tahun 2014. Jadi tuan-puan, jika kita nak berjaya, sudah tentulah kita kena belajar daripada orang yang telah berjaya. Seminar ini terbuka kepada semua, cuma terhad untuk 200 orang sahaja. Tuan-puan boleh daftar melalui link daripada video ini yang saya akan letakkan. Dan jangan lupa tuan-puan, kita jumpa di sana.